Authorities from the Shillong Municipal Board on Monday intensified their enforcement action against unauthorized street vending at Police Bazar, Shillong. The operation saw stringent checks on vendors, with officials permitting only those in possession of valid certificates of vending or COV to operate their stalls. As part of the crackdown, vendors lacking the mandatory certification were ordered to dismantle their setups and cease all commercial activities. The drive forms part of the Shillong Municipal Board's ongoing efforts to regulate street vending in accordance with municipal norms and maintain order in the city's commercial hub. Pelat cip ni. Kini tak berong jongah kini selong besar sepuluh. Dia tak berong. Ya kementangan. Kalau ni kedua municipal, beliau ikut beria tang beliau. Ini yang ya kan nak alam. Tahu yang bukan dia berong dalam kereta. Tuan niat tinggi nak mesti nama itu berong jongah beli dah. Saya nak dudang dapat sistem terai pak tahi sokau. Sokau sistem macam ni. Namangan talak sokau sistem nak dudang dapat sistem telah siapa. Oh. Perni kata nilai cek mesti ayu kita bawa perta aman apa tarik nilai cek kan ni ingat yang insaf dan bet yang tengok ang siap makan jendami kata jong bet kedukan dengan adalah ayo nilai kalau ni yang dia municipal tambah nak kelaklim yang itu kan cukup Mana buat klaim kita? Ayo bawa municipal kadang kata hey baru jatkan tu pilih nak mensuara kami ada kalau mensuara kami itu bakal lagi noi komentar saja kalau mensuara sensitif kan turun kami sensitif bangun itu turun kita mensuara lapan ni kami kata komentar mereka cumi kan num yuk Kecuali dengan sangat